Ha, ni kan modok tempat jalan baru eh. Ha. Jepun eh. Ha tu. Jepun di Bakok. Ha, tak jauh daripada rumah saya lah. Ha, baru buat je, baru buat jadi macam Jepun pun. Tengok ni. Ha. Ha. Jadi orang mari banyak ramai nak kita pukul gambar sini. Ha. Padahal modok main mutu. Ha, banyak mutu Vespa ni. Nanti kita tengok kena apa ni. Ha, tu. Jadi sepanjang Jepun pun. Penyakit Jepun. Ha. Ada setengah-setengah tempat sini tu. Jadi macam Korea, Kauli, deh. Ha, ada Arak, deh. Iaitu di Soinana Higo. Ha, ni Jepun. Ha, ni. Kawasan Jepun. Tengok Jepun saja. Ha. Alah-alah. Ha, kalau kita tengok gambar atas negeri Jepun sungguh. Tapi bukan Jepun. Ha. Bakok. Dekat rumah saya. Saya jalan kaki yang mari. Ha. Tengok orang mari duk muka gambar. Ambil tesen Jepun. Tesen bah Jepun ni. Tengok. Bakat mari duk muka gambar. Serupa dengan Jepun lebih lah. Ha. Ni jalan besar. Jalan utama. Jalan jalan Rab Intra. Tak payah tu. Eh. Ha. Kat ni. Ha. Ni tengok. Jepun belakang. Ha, tapi tak terkenal lagi lah sebab baru buka. Dulu saya nampak tak serupa pasal ni. Kok ni jadi pasal lain. Ha, tapi tukar jadi Jepun. Dah. Ha. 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 Kecek pasal si eh. Ha. Ni pakai ia Jepun. Tengok ha. Pakai ia Jepun. Lepas dah. Ini pakai ia Jepun. Ha. Ni mutu. Ha. Tu mutu tengok tu. Ha, tu tengok mutu tu. Kecek dia tak ada jadi Jepun. Ha, tengok mutu saja lah. Apa mutu? Vespa. Ha. Dia tengok sini ni mana ni? Dia bunyi. Ha, gini lah. Tengok. Ni mutu banyak mutu. Ha. Ha. Tengok mutu dah. Ha, siapa orang ni? Mutu Vespa boleh mari ya? Ha, saya tak suka. Mutu Vespa ni suka. Nak sikap. Ha. Tengok. Banyak. Ha, mutu. Mutu ni orang mari sini lah. Mutu. Mutu buat bila mutu saja ni. Ada hadiah. Ada jabut teh hadiah. Bukan motor ke jual motor ke. Orang yang gila motor. Lepas harga tengok. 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 Oh. Banyak. Tengok. Ambil sana. Apa tadi? Banyak. Beratus-ratus motor. Balik ni tengah nak buat. Ada banyak lagi kawasan luas. Ambil sana luas. Banyak. Buat jadi Jepun habis. Ha, masket. Tengok ha. Tak ada masket tu. Tengok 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 mana tu. Ha, tengok tu. Tengok tu mana. Ha. Bukit awal tu tak tempat sikit. Ha. Boleh main lah. Budak-budak kan. Lahir kali ya. Ya. Main gapa nak panggil rasa kita panggil main gloso. Ha, tengok budak ni, tengok budak seorang ni. Ha, orang ramai. Ada orang tua. Ha, tengok ni. Ha, ha. Ni cara bersenang. Ha, bersenang ni olahraga. Yang bagus juga lah. Tengok tu tengok tu main. Ha, tu. Eh, banyak lah main ni, weh. Ha, nak main sikit. Satu je ni atas kong. Ha, satu je ni atas kong. Ha, dua je, 1000. Ha. Ha, ni tempat beli tiket. Ha, ni. Budak-budak orang boleh sikit. Haa, ni tempat pameran mutu. Mutu Vespa juga. Mutu Vespa malak-malak. Bukan nak jual ada pameran saja. Pameran buat demo ni. Buat fan club mutu Vespa. Haa, tengok. Haa. Ni budak-budak yang gila ke Jepun. Tengok yang pakai ia sebagai Jepun ni. Tengok tu. Haa. Jepun habis. Yang gila ke Jepun. Hai. Hai, tak agak weh. Nampak.
macam-macam ke wakak ni ada. Di jalan Ram Intra. Di antara KM Lape dan Grand Station Fashion Island. Tak ada jauh lah di antara tengah-tengah tu lah. Tidak jauh daripada rumah saya. Saya jalan kaki daripada Komopek jalan kaki. Sebab saya nak jalan hari ni tak ada nak sikap. Mari jalan tadi. Cokok-cokok mari kau ni. Sapa di sini dia. Jadi baru tahu. Kata sini berubah. Kau ni ada pasar malai. Kau tepi ni belum kau pasar malai. Dah. Tak tahu kata berubah ke ni. Ini pak jual makan ni. Ada macam-macam makan ni lah. Makan ni Jepun juga lah. Sebab ni Jepun sahaja. Ya, sekarang ni sajalah. Saya nak kelik dah, mengerik dah. Nak kelik rumah dah. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian, wassalam.